Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Kepada sesiapa yang baru first time singgah ke channel ni, saya nak ucapkan thank you sebab korang sudi klik channel ni. And kalau korang dah lama dah dekat Nisa punya channel, thank you juga sebab sudi support daripada dulu sampai sekarang. So hari ni Nisa akan share satu lagi apps, di mana apps ni Nisa dah pernah share dah sebelum ni. Cuma kali ni Nisa just nak share lagi sebab apps ni still membayar and then dia punya payment cepat. Lepas tu, dia memang sangat-sangat legit. So, Nisa memang sangat-sangat suka dekat apps ni. So, ada dua apps yang dia punya developer yang sama. Kedua-duanya memang sangat best and kedua-duanya sangatlah cepat dia punya payment. So, jom kita pergi ke first apps dulu. Okay guys, so basically ni adalah apps yang pertama, which is DigiWord. So kalau korang nak tengok full tutorial macam mana, korang boleh klik je link video yang Nisa sediakan. And kalau korang nak try, boleh guna juga link yang Nisa sediakan dekat bawah ni. So jom kita tengok dekat payment punya history. So pergi dekat redeem, pergi dekat view redemption. Korang boleh nampak dekat sini Nisa dah withdraw $2, $10, $10, $10, $25, $10, $25, $25, $25. So kalau dikira dekat sini, kita ada $30, $55, $65, $90, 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
kebaikan daripada apps ni. So, apps ni memang sangat-sangat legit and dia punya payment pun cepat. So, kalau korang nak try, silakan sebab memang best dekat apps ni. Ni adalah apps yang kedua. Nisa baru je main dalam seminggu, dua minggu macam tu. Tapi Nisa dah dapat dia punya payment. Jom pergi dekat Redeem and pergi dekat View Redemption. Cara dia lebih kurang sama. Kalau korang nak tengok full tutorial, boleh klik dekat link di bawah ni. And if korang nak try untuk main, boleh klik juga link game yang Nisa sediakan kat bawah ni. Okay, so macam ni, actually kan, Nisa dah withdraw 15 Ogos. Tapi tak masuk dekat Nisa punya PayPal sebab Nisa key in PayPal yang salah. So make sure kalau korang nak cash out, korang kena pastikan yang korang punya account PayPal tu adalah address yang betul. Macam dekat sini Nisa tak dapat sebab salah email address. So dekat sini baru Nisa dapat cash out. So macam ni Nisa try je $2 which is dia punya minimum redemption. Sebab Nisa just nak tengok adakah apps ni legit membayar ataupun tak. So apps ni legit membayar, korang boleh try. And sekarang ni Nisa akan kumpul ke 250,000 coins lah, which is $25. Kalau korang nak tengok juga cara main untuk full tutorial ni, boleh klik je video dekat bawah ni. Nisa dah linkkan description video, link games dan juga ada invitation code apa semua. Korang pergi je dekat description box dekat bawah ni, okay? Okay guys, so basically macam tu sahaja untuk kedua-dua apps Redward dan juga Coinflix ni. So kepada sesiapa yang nak cuba, bolehlah pergi dekat link di bawah ni, Nisa dah sediakan. And apps ni memang sangat-sangat legit. So kepada sesiapa yang nak try, silakan try, okay? Okay guys, so basically itu sahaja Nisa punya video kali ni. Thank you so much for watching. And kalau korang nak try, silakan try. And itu sahaja. Thank you so much for watching. If korang suka, jangan lupa tekan like, share, comment and subscribe. I'll see you guys in the next one. Bye!